Assalamualaikum semua. Apa khabar? Okay, insya-Allah pada hari ini kita akan lihat surah At-Takasur, mata pelajaran hafazan, iaitu surah At-Takasur. Sebelum PKP kita dah cuba menghafaz dan memahami terjemahan ataupun maksud-maksud ayat dalam surah At-Takasur. Hari ini Ustazah nak buat pengulangan dan Ustazah minta setiap murid untuk menghantar tasmik hafazan surah At-Takasur ayat 1 sampai ayat 8. Kita ulanglah lagi sekali apa yang kita belajar dalam mata pelajaran hafazan ni dalam surah At-Takasur. At-Takasur ni yang seperti kita tahu bermaksud bermegah-megahan. Okey, Ustazah baca dulu ayat 1 sampai ayat 8. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Kita lihat satu persatu untuk kita perhalusi cara menyebut surah At-Takasur ni dengan baik, dengan fathah dan tajwid yang betul lah. Okey, kita tengok satu persatu. Ayat pertama, Alhaakumut takathur. Satu kena lembutkan dia punya bacaan. Alhaakumut takathur. Ayat 2, hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Ayat ketiga, kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Ayat 4, thumma kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Ayat kelima, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha ainal yaqin. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Okey, itu hafazan ayat surah At-Takasur ayat 1 sampai 8. Saya minta anak-anak murid menghafaz ayat 1 hingga ayat 8 surah At-Takasur. Kita lihat sedikit dia punya terjemahan sebagai pengulangan lah apa yang ada, apa yang Allah sampaikan dalam surah At-Takasur. Surah At-Takasur ni bermaksud bermegah-megahan. Tengok ayat pertama, Alhaakumut takathur. Kamu telah dilalaikan daripada mengerjakan amal bakti oleh perbuatan berlumba-lumba untuk mendapat dengan sebanyak-banyaknya, iaitu apa? Harta benda, anak pinak, pangkat dan pengaruh. Maksudnya Allah cakap pada kita, kamu semua ni telah dilalaikan daripada membuat amal kebaikan, amal bakti yang banyak. Kenapa kita dilalaikan? Dengan apa kita dilalaikan? Kita ni dilalaikan dengan apa? Allah sebutkan kat situ, sebab kita ni berlumba-lumba untuk apa? Untuk harta benda, berbangga-bangga dengan anak pinak, dengan pangkat dan pengaruh. Itu ayat pertama.
Kemudian ayat kedua dinyatakan sehingga kamu masuk ke kubur. Maksudnya orang yang dilalaikan ni, dia akan terus dilalaikan dengan mengejar harta benda, anak pinak, pangkat semua tu sampailah dia masuk kubur. Dia ni dilalaikan daripada melakukan amal bakti. Ayat ketiga, jangan kalla sawfa ta'lamun, jangan sesekali bersikap demikian, kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk semasa hendak mati. Maksudnya Allah ingatkan kita, kamu jangan sekali bersikap macam tu. Allah kata kalau kita terus bersikap dengan sikap yang lalai, tak nak buat amal kebaikan, tak nak tolong mak dan ayah, tak nak bantu orang yang susah, ataupun kalau kita tengok orang-orang kat luar sana sibuk mengejar harta benda, tak nak buat kebaikan, sibuk dengan pangkat dan sebagainya, Allah kata jangan kamu bersikap macam tu. Kelak kamu akan mendapat suatu keburukan bila kita hendak mati. Kemudian ayat 4, sekali lagi diingatkan, jangan sekali-kali bersikap demikian, kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk pada hari kiamat. 2 kali Allah ingatkan pada kita semua ni, pada ustazah, pada anak-anak murid, pada semua orang, jangan bersikap lalai. Jangan terlalu mengejar berlumba-lumba nak dengan harta benda, berbangga dengan anak pinak, dengan pangkat dan pengaruh. Allah kata apa? Jangan bersikap macam tu. 2 kali Allah ingatkan. Sebab apa? Nanti bila nak mati nanti, kita akan mendapat keburukan. Ayat kelima, kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Bermaksud demi sesungguhnya, kalaulah kamu ketahui apa yang kamu akan hadapi dengan pengetahuan yang yakin, tentulah kamu melakukan perkara-perkara yang menjadi bekalan kamu untuk akhirat. Allah kata apa? Kalaulah kita ni tahu bila kita ni akan mati, kita ni akan berjumpa dengan Allah, Allah akan tanya setiap satu perbuatan kita, Allah akan tanya umur-umur kita, apa yang kita buat dekat dunia, Allah akan tanya waktu kamu di dunia kamu buat apa. Kalaulah kita tahu Allah akan tanya, kalaulah kita ni tahu betapa susahnya bila kita dah mati nak menghadap Allah, bila kita ada jawapan yang baik, kalau kita tahu, mesti kita akan bersedia. Mesti kita tak menjadi orang yang lalai. Mestilah kita ni menjadi orang yang selalu membuat kebaikan. Kemudian ayat 6, la tarawunnal jahim. Ingatlah, demi sesungguhnya kamu akan melihat neraka yang marak menjulang. Allah ingatkan dalam surah At-Takasur ni, Allah cakap, ingatlah demi sesungguhnya kamu akan melihat neraka yang marak menjulang. Maksudnya nanti bila kita mati, bila kita bertemu dengan Allah, bila pada hari kiamat nanti, kita akan melihat neraka yang marak menjulang. Kalau kita tengok pergi dapur tu kan, kita pergi dapur tengok mak masak, tengok api, tersentuh periuk panas pun kita dah rasa macam nak menjerit, rasa macam pedih apa kan. Tapi Allah sebut dalam surah At-Takasur ni, api nerakanya marak menjulang. Sangat panas dan sangat marak lah. Dan ayat 7 tu Allah kata, thumma latarawunnaha 'ainal yakin. Selepas itu, demi sesungguhnya kamu wahai orang-orang yang derhaka akan melihatnya dengan penglihatan yang yakin semasa kamu dilemparkan ke dalamnya. Maksudnya Allah cakap kat situ, bila dah tiba hari yang betul-betul berlakunya hari hari kita bertemu dengan Allah, kita nampak api neraka tu, barulah kita betul-betul rasa yakin. Tapi bila kita kat dunia, kita terus dilalaikan dengan harta benda, dengan api nak, kita tak rasa macam, kita dengar orang selalu cakap jangan buat jahat, nanti masuk neraka dan sebagainya. Kita rasa macam benda tu hanya sebagai orang-orang cakap. Tapi Allah kata bila kamu dah tibanya bertemu dengan Allah nanti, maka kamu nampak api yang marak menjulang. Andai kata kita ni orang yang dilalaikan, barulah kita rasa yakin, oh betul lah, baru nampak api neraka, dan barulah rasanya dilemparkan ke dalam api neraka. Dan ayat terakhir, summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Selain dari itu, sesungguhnya kamu ditanya pada hari itu tentang segala nikmat yang kamu telah menikmatinya. Apa nikmat yang kita ada? Nikmat ada mak, nikmat ada ayah, nikmat ada kaki, nikmat ada tangan, nikmat ada mata, nikmat ada kawan-kawan, nikmat ada jiran, nikmat ada contohnya
binatang peliharaan dan sebagainya, nikmat makan, semua tu Allah akan tanya satu per satu. Betul tak kamu guna nikmat yang aku bagi ni sebaik-baiknya? Mata yang aku bagi, tangan yang aku bagi, kaki yang aku bagi, Allah akan tanya satu per satu. Contohnya, kita ni kadang-kadang tengok kucing tepi jalan, bukan tepi jalan lah, contohnya kita pergi kedai makan, tiba-tiba ada kucing pula lalu dekat tepi meja kita. Kita rasa, kucing ni mengganggu pula. Kita pun pergi sepak kucing tu. Nanti Allah akan tanya. Contoh nama anak murid Ustazah, contohlah, Ustazah bagi contoh namanya Ali. Allah akan tanya Ali, apa yang telah kau buat dengan kaki yang aku beri? Allah tanya pada Ali. Jadi setiap yang kita dapat ni, nikmat-nikmat yang kita dapat ni, mata, mulut, duit, kereta, nikmat ni benda, nikmat tu apa? Nikmat tu adalah benda-benda yang kita suka, nikmat yang benda yang seronok, benda yang menggembirakan. Itulah antara ni nikmat. Jadi dalam keseluruhan surah At-Takasur ni, Allah ingatkan kita supaya janganlah kita ni menjadi orang yang lalai. Lalai itu macam mana? Kita alpa, kita tak perasan, kita seronok dengan nikmat-nikmat dunia sampai kita lupa satu hari nanti kita akan bertemu dengan Allah. Satu hari nanti Allah akan panggil kita, Allah akan kita akan berhadapan dengan Allah dan Allah akan tanya segala-galanya tentang apa yang kita dah buat dekat dunia. Jadi saranan Ustazah, cadangan Ustazah, di kesempatan yang anak-anak murid berada di rumah ni, perbanyakkan melakukan kebaikan. Contohnya